Sementara itu, Dato' Lee Chong Wei turut berkongsi pengalamannya ketika menjalani rawatan kanser di Taiwan selama 3 bulan yang baginya merupakan detik paling sukar dalam hidupnya. And I can share lah a little bit. And treatment in the proton therapy in 33 times, yeah. And 33 times, one day around 25 minutes in the hospital. I think you can see that here. I think all black here. Oh, masa habisnya masa macam itu apa? Terbakar lah, terbakar itu sini semua. Because saya tak mau jumpa press tak cantik ya, tak handsome. And I think now it's more better. And this is I think very tough. And first saya jumpa itu doktor cakap satu aja, you mau lawan, makan. Kita cakap oh makan, okay lah, lawan lah kan. Number third week, saya sini semua dalam pijak, koyak semua. Cakap tak boleh minum air, tak boleh telan, tak boleh semua. Saya kena minum susu aja. Tahan. Because you tak ada tenaga, you susah mau buat itu treatment kan. Itu treatment is very tough. And Dato' Cinca mungkin tengok saya, saya cakap tak boleh lah, macam lah. Tapi makan dia tengok saya tak boleh makan sikit-sikit macam. And this is the paling tough time masa third week start lah. And all totally is 33 times. And for the first week 5, second week 6, 5, 6, 5, 6, 33 lah. I think this is a paling susah itu third week start lah. Cakap tak boleh lah. Orang message tak boleh cakap. Mau makan masa buat kasih makan menangis because tak boleh telan kan. And you kena lawan makan. You tak makan memang tak boleh. You tak boleh buat itu treatment. You kena makan. And saya kena makan macam mana telan sakit menangis makan lah. Tadi hari menangis. Mau makan aja menangis. Mau makan aja menangis lah. Tapi itu tadi tanya saya tak boleh cakap soal lupa kan. And this is a very tough lah. Beliau turut memaklumkan doktor telah mengesahkan dirinya kini bebas kanser hidung selepas menjalani 33 kali rawatan. Pemain berusia 36 tahun itu didiagnos menghidapi kanser hidung tahap awal pada tahun ini dan hanya kembali ke Malaysia pada Oktober lalu selepas menjalani rawatan di Taiwan.